sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terima kasih, Syafa. Okey, baik. So hari ini kita buat differentiation, ya. Yeah? Okey, saya share. Screen sekejap. Okey, baik. So, kita tengok differentiation hari ini, pembezaan. Seperti biasa, sebelum kita mula kita jawab soalan percubaan kita, kita tengok dulu apa yang kita perlu tahu dalam bab pembezaan untuk jawab soalan percubaan yang baru-baru ni. Baik. Differentiation lah. Okey, so biasa teacher sebut kalau differentiation ataupun pembezaan, teacher biasa sebut turun pangkat. Bila turun pangkat maknanya power akan berkurang. Okey, kalau kita beri contoh, contoh soalan, katalah kita ada y sama dengan 3x kuasa 2. Jadi kalau kita differentiate, kita reduce power. Okey, so dy over dx is equal to power 2 tu turun ke depan, 2 times 3 awak dapat 6, and then x tu reduce 1 power, x power 2 will be x power 1, kurang 1 power. Okay, itu yang basic differentiation lah. Kalau kita nak differentiate 2 kali, differentiate sekali lagi means we differentiate with respect to x dy over dx. So this one kita tulis sebagai d square y over dx square. This is second derivative. So kita differentiate one more time. So this is 6x power 1. So 1 tu darab 6, dia jadi 6. X kurang 1 power, dia akan jadi x kuasa kosong. Bila x kuasa kosong dia bersamaan dengan 1, maka second derivative kita dapat sama dengan 6. Pembezaan peringkat kedua. Okay. Kemudian dalam bab ini juga awak perlu tahu bahawa dy over dx itu ialah sebenarnya gradient. Gradient untuk garisan tangent. Okay. Sebab biasa kita kira gradient kalau garis lurus dia ialah yang garis lurus lah ya. Y1 tolak Y2 per X1 tolak X2. Okey, itu yang garis lurus. Tapi kalau kita boleh nampak Y1 tolak Y2 tu ialah sebenarnya different in Y. Beza dalam Y. Dan X1 tolak X2 tu sebenarnya ialah different in X. So sebab tu dy over dx ini mewakili nilai kecerunan, gradient untuk garisan tangent. Di mana duduknya garisan tangent itu? Okay, kalau kita ada satu lengkung senyum, okay, ada satu titik, ada satu garisan yang melalui titik itu, garis tu garis lurus, so garis ini dipanggil sebagai garis tangent. Jadi kecerunan garisan ini pada titik ini kita boleh tentukan melalui dengan menggunakan dy over dx. Okay, kecerunan pula kita tahu kalau kita ada satu curve contohnya, kalau ke CD, kalau bahagian ini, kecerunan curve itu semakin berkurang. Jadi kalau kecerunan dia semakin, curve ni semakin turun ke bawah kan. Jadi dekat sini kita kata nilai kecerunan dia akan bernilai negatif. Okay, dia kecil dari kosong. Kalau sebelah sini, curve ni kecerunan dia positif. Jadi dy over dx dia lebih besar dari kosong. Kalau dekat bawah betul-betul dekat minimum point ini, garisan tangent dia akan horizontal.
Jadi di sini dy over dx kita sama dengan kosong. Okey. Yang ini positif, kecurunan positif. Kalau arah sini kecurunan positif. Kalau arah ke bawah kecurunan negatif. Okey, negatif maksudnya lebih kecil dari kosong. Pada titik minimum, horizontal line kecerunan dia sifar. So, dy over dx sama dengan kosong. Sama juga kalau kita ada graf maksimum. Okey, bahagian ini kecerunan positif. So, this part dy over dx is greater than zero. At the maximum point, dekat sini horizontal line means dy over dx sama dengan kosong. Bahagian ini, garisan tanjung bahagian ini, dia kecurunan negatif, jadi dy over dx ialah kecil dari kosong. Okey, kita titik yang maksimum, titik minimum ini dipanggil turning point ataupun stationary point, titik pegun. Okey, stationary point, titik pegun ada tiga jenis. Yang pertama ialah yang inilah minimum point. Yang kedua ialah yang ini, maximum point. Yang ketiga dipanggil point of inflection. Point of inflection ataupun nama masa Melayu dia ialah titik lengkuk balas. Okey, titik lengkuk balas. Okay, dia ada tiga jenis stationary point. Bila sebut stationary point, maknanya dekat situ ialah dy over dx sama dengan kosong. Okay, nilai dy over dx ni sama dengan kosong. Okay, untuk minimum dengan maximum point ini, dia ada nama lain dipanggil turning point. Turning point, titik pusingan. Okay, titik pusingan sebab dia dari sini turun ke bawah sampai sini dia turn. Dia ubah arah. Kecurunan daripada negatif menjadi positif. Sama juga kat sini sampai kat atas ni dia pusing. Maknanya arah dia, dia ubah arah. So that is called, that's why it is called turning point. Okay, apa dia pula point of inflection, titik lengkuk balas ni? Titik lengkuk balas ni dia tak berubah arah. Kalau ini daripada negatif jadi positif. Yang ini kecurunan dia daripada positif menjadi negatif. Tapi untuk point of inflection, kecurunan dia sama. Contohnya gambar gambar rajah kita macam ni. Okay, kat sini, titik ini dipanggil point of inflection. Kalau bahagian lengkung yang bahagian ini, kecurunan dia positif. Dy over dx dia positif, lebih besar dari kosong. Selepas titik juga, selepas curve tu dia kan macam macam tu sikit. Macam tu. Selepas titik tu pun kecerunan masih lagi positif. Okey, tapi kecerunan pada titik itu ialah dy over dx ialah zero. Pada titik berkenaan. Tapi kecerunan curve sebelum dengan selepas titik masih lagi sama. Dia tak ubah direction, masih positif. Kalau dia turun ke bawah, kalau dia turun ke bawah, graf kita akan macam mana nak lukis ni? Macam. Tak jadi ya. Sekejap. Okey, kalau turun ke bawah macam tu, ini titik dia, point, titik lengkuk balas dia, point of inflection. Dekat titik itu dy over dx sama dengan kosong. Sebelum titik itu dy over dx dia graf ke sini, maknanya dy over dx negatif, kecerunan dia negatif. Selepas titik itu dy over dx juga negatif. Okay, so dia tak berubah arah. Okay, dia dipanggil point of inflection. Okay, titik lengkuk balas. Okay, kalau dalam soalan minta kita buktikan bahawa kan ketiga-tiga titik ni minimum point ke, maximum point ke, point of inflection ke, kecerunan dia kosong, dy over dx dia kosong. Kalau soalan suruh buktikan, suruh tentukan adakah titik itu ialah titik maksimum, titik minimum atau point of inflection, cara kita nak tentukan ialah kita kena buat second derivative. Kita kena buat d square y over dx square. Kita kena buat second derivative.
Kalau kita buat second derivative, kita dapat, kalau kita dapat lebih besar dari kosong, iaitu positif, nombor positif, kita conclude that is a minimum point. Kalau kita dapat dia kecil dari kosong, kita conclude dia maximum point. Kalau kita dapat sama dengan kosong, kita conclude dia ialah point of inflection ataupun inflection point. So, teacher tulis inflection terus ya. Okay. Boleh setakat tu awak? Yang ini untuk kita sahkan bahawa titik yang mana satu. Titik tu jenis yang mana satu. Atau kalau kita tak mau buat second derivative, ada cara lain kita kena buat table. Kena buat dia panggil apa dia? Sekejap eh. Ada soalan, soalan baru ni ada. Dia suruh kita buat ni. Tangent sketching method. Itu kita boleh, kita boleh tentukan dia maksim, dia jenis titik yang mana melalui sketching method pun boleh. Sekejap lagi kita jawab soalan tu, kita tengok. Okay, so dia ada dua cara untuk confirm jenis jenis point yang mana satu, maksimum, minimum atau inflection. Satu cara ialah guna second derivative. Cara kedua ialah guna sketching method. Okay, apa lagi kena tahu dalam bab ini? Yang ini, yang soalan trial baru ini, dia berkisar tentang ini. Ya, soalan tentang ini. Tapi dalam bab ini juga, kita belajar untuk cari differentiate kalau guna quotient rule. Yang tu formula semua tak diberi kan? Okay, kalau awak, contoh awak formula yang untuk differentiate guna quotient rule ataupun satu lagi product rule, dia ialah apa ya, dia punya formula, dia tak diberi formula tu. Tengok, kena tengok soalan, kena tengok soalan. Contohlah soalan ada x tambah 2 kuasa 2 darab x tolak 3 kuasa 3 katakan. Kalau kita ada bentuk ini, kita nak cari dy over dx, kita tak boleh setakat turun pangkat. So kita kena guna formula, kita anggap ini sebagai u, ini sebagai v. Okay, so dia punya formula untuk product rule ialah u dv over dx plus v du over dx. Okay, ini untuk product rule. Untuk quotient rule, untuk bahagi punya, contohnya kita ada y sama dengan, y sama dengan u over v, u over v. So dy over dx akan jadi v du over dx minus u dv over dx over v square. Okay. Itu kita punya formula untuk yang ni perlu hafal. Tak diberi ya sayang. Tak diberi masa exam. So kena ingat yang ni. Apa lagi dalam bab ini? Cikgu rasa itu sajalah. Nanti kalau kita jumpa soalan kemudian, ya mungkin kita boleh bincangkan lagi. Okay, so sekarang kita tengok soalan percubaan kita baru-baru ini. Okay, soalan nombor 5. Yang ini soalan kertas 2 kalau tak silap cikgu. Okay, soalan minta cari nilai A dan nilai B. Find the values of A and of B so that the straight line 2x plus 3y equal A. Oh, sorry. Becomes a tangent to the curve y equal bx at x equal 3. Okay, baik. Pertama sekali soalan minta kita cari nilai A dengan nilai B. So kat sini kita nak cari A apa, B apa. Okay, kemudian dia ada bagi satu straight line.
satu straight line. Straight line ni kita boleh ubah equation dia jadi dalam bentuk y equal mx tambah c supaya kita kenal yang mana satu gradient, yang mana satu y intercept. So kalau saya ubah ini, dia akan jadi 3y equal negative 2x plus a. So y sahaja dia sama dengan negative 2 over 3x plus a over 3. Kita divide by 3. So from this equation, kalau kita compare dengan y equal to mx plus c, kita tahu gradient dia ialah negative 2 over 3. So this is the gradient. And of course the y-intercept c is equal to a over 3. Okay. So sekarang ni dia kata straight line ini ialah tangent kepada curve ini. So kalau teacher rakarkan satu curve, katalah ini curve-nya, ada satu titik, garisan tu melalui titik itu, ini ialah garisan tangent. Gradient garisan ini, ialah negatif 2 per 3. Equation garisan ni ialah 2x tambah 3y sama dengan a. Dia punya kecerunan ialah negatif 2 per 3. Dia ialah garisan tangent, jadi gradient, untuk garisan tangent, gradient dia ialah dy over dx. Jadi kita tahu dy over dx ialah negatif 2 per 3. Dia ialah garisan tangent kepada siapa? Kepada curve y sama dengan bx squared. So daripada equation curve ini, kita boleh dapatkan dy over dx turun pangkat. So turun pangkat 2 darab B, kita dapat 2B. X kurang 1 power dia jadi X. So dy over dx dapat 2BX. Bermakna kalau kita compare 2 ini, 2BX itu sama dengan negatif 2 per 3. Jadi kita sekarang nak dapatkan nilai B. Macam mana nak dapat nilai B? Kita nak dapat nilai B, kita kena ganti X itu. Baca lagi soalan. Dia kata straight line 2x tambah 3y sama dengan a becomes a tangent to the curve ini at x equal 3. So means we substitute x here dengan 3. So 2b darab 3 sama dengan negative 2 per 3. Jadi 6b sama dengan negative 2 per 3. Bermaksud B sama dengan negatif 2 per 3 bahagi 6. Dia akan jadi negatif 1 per 9. Okey, Wak? Okey. Okey. So, bila kita dah dapat B, maknanya kita boleh cari A lah. Kita cari A, kita gantikan maknanya. Kita ganti, sebab kita ada equation ni. Kejap. A duduk kat mana eh? Oh, A duduk kat sini. Okay. So, sekarang ni kita dah dapat B. Okay. Kalau cikgu gantikan balik dalam equation yang diberi, maka equation curve tu Y sama dengan B X kuasa 2. Jadi kalau kita gantikan B negatif 1 per 9, jadi kita dapat Y sama dengan negatif 1 per 9 X kuasa 2. Jadi pada X sama dengan 3 ni, dekat sini koordinat titik ni, X dia 3. Alamak, tulis X pula. Sekejap. X dia 3. Ni sini X dia 3. Y-nya berapa? Y, nak dapat Y ni kita ada dua cara. Satu, kita ganti dalam equation curve. Sebab titik tu ada atas curve. Atau kita ganti dalam equation garis tangent. Sebab titik tu ada atas kedua-dua graf itu. So kalau cikgu terus ganti dekat equation garis tangent, cikgu tak tahu, cikgu tak boleh dapat jawapan sebab kita tak tahu A, kita tak tahu Y. So dua benda tak tahu. Jadi kita ganti dulu dalam equation curve supaya bila kita ganti equation curve, kita boleh dapat koordinat Y ni dulu. Okay, so saya gantikan. So kita dapat Y sama dengan negatif 1 per 9 darab 3 kuasa 2. X tu kita ganti dengan 3. So apabila kita ganti dengan 3, 3 kuasa 2 ialah 9, 9 bagi 9, 1. Jadi kita dapat Y sama dengan negatif 1.
Jadi koordinat titik kat sini ialah 3, negatif 1. Jadi titik ini kita tahu ada atas garisan tangent, maka kita boleh gantikan koordinat ini ke dalam equation garisan tangent. Equation garisan tangent ialah, kita boleh ambil yang kita dah mudahkan ni ataupun ambil yang asal, kata cikgu ambil yang asal. Dia ialah 2x tambah 3y sama dengan a. Jadi titiknya ialah 3, negatif 1. Kita ganti x dengan 3, maka kita dapat 2 darab 3 tambah 3 darab y. Y tu ialah negatif 1 sama dengan a. 2 darab 3, 6. 6 tolak 3 dapat 3. So a kita dapat 3. Okey, bolehkah? Ada tak bahagian mana yang awak rasa awak masih tak faham cikgu cerita apa? Boleh ya? Okey, kalau boleh kita pergi ke soalan yang berikutnya. Okey, soalan yang berikutnya, soalan 5B. Soalan baru ni sebenarnya ni D over DX, 16 per 5. Yep, tak, dia cetak tu tak keluar garisan ni. Okay, diberi bahawa D over DX 16 per 5 X kuasa 5 tolak X sama dengan 16 X kuasa 4 tolak 1. Okay, dengan menggunakan kaedah lakaran tangent. Okay, tentukan jenis titik pegun lengkung tersebut pada ketika X sama dengan 1 per 2. So tadi teacher dah cakap stationary point ni, titik pegun ni ada 3 jenis. 1 ialah maximum point. 2 ialah minimum point. 3 ialah inflection point. Ada 3 jenis. Okay. So kita sekarang ni, kita tak mau kalau nak tentukan jenis titik ni yang mana satu, kita kata ada dua cara. Satu cara ialah guna second derivative d kuasa 2y per dx kuasa 2, buat pembezaan dua kali. Atau cara kedua, kita guna kaedah sketching ni lah, kaedah lakaran ni. Okey, so tapi soalan sekarang ni dia nak kaedah sketching, so kita tak akan pakai yang ni, kita pakai yang ni. Okey, so macam mana nak jawab? Dia kata diberi bahawa kalau kita differentiate ini, kalau kita bezakan ini, kita anggap ni macam y lah ya. Dy over dx kita dapat 16 x kuasa 4 tolak 1. So cikgu suruh tulis kat sini dy over dx sama dengan 16 x kuasa 4 tolak 1. Ni y dia. Okay, dia dah tolong differentiate kat awak dah. So awak tak payah buat dy over dx lagi lah. Dia memang dah bagi. Okay, so sekarang ni, pada x sama dengan 2 kita, okay, kalau titik tu ialah titik maksimum, graf dia akan bentuk macam ni. Graf dia akan bentuk macam masam. Maknanya kat bahagian ini dy over dx dia positif. Dekat bahagian ini dy over dx dia kosong, kecurunan dia kosong. Bahagian ini kecurunan dia negatif, dy over dx dia negatif. Kalau dia titik minimum, dia macam ni. Bahagian mula-mula ni kecurunan dia negatif. Yang sini kecurunan dia kosong, yang sini kecurunan dia positif. Naik ke atas. Jadi sekarang kita tentukan dy over dx tu. Okey, awak boleh buat jadual. Okey, cikgu buat jadual macam ni. Dy over dx. Dia suruh kita tentukan pada ketika x sama dengan 2. X sama dengan 1 per 2. Jadi kita nak tentukan. Kononnya X 1 per 2 tu ada kat atas sini ataupun titik dia yang bentuk yang di bawah ni. So dia akan ada di sini. Sebab dia ialah titik pegun, titik stationary point. So jadi kita letak X 1 per 2 kat tengah. Yang sebelum yang ini, X yang sebelum yang ini, kita sebelum setengah awak boleh letak apa-apa nilai sahaja sebelum setengah. Contohnya awak boleh letak kosong ataupun awak boleh letak negatif 1 atau awak boleh letak negatif 2. Asalkan nombor tu sebelum X sama dengan 1 per 2. Yang ini sebab kita nak tentukan yang sebelum titik pusingan tu dia positif ke dia negatif.
Kemudian kita ambil satu nilai X untuk selepas titik pusingan tu. Selepas dia maknanya awak boleh ambil X sama dengan 1, X sama dengan 2, 3, 4, 5 tak ada masalah. Asalkan nombor tu lebih besar daripada setengah. Okay, so kita tentukan dy over dx. Kita gantikan bila x sama dengan kosong dekat sini. Jadi, dy over dx bila x sama dengan kosong. Bila x sama dengan kosong, dy over dx sama dengan 16 darab kosong kuasa 4 tolak 1. So, ini bersamaan dengan negatif 1. Negatif 1, nilai dy over dx dia. Okey, pada x sama dengan setengah, mestilah dia sama dengan kosong sebab dia ialah stationary point. Tapi awak boleh uji dy over dx sama dengan 16 darab 1 per 2 kuasa 4 tolak 1. So, 16 tolak 1 per 2 kuasa 4 ni 1 per 16. So, dia akan jadi 1, 1 tolak 1, awak akan dapat sifar. Okey, pada x sama dengan 1, dy over dx awak akan bernilai 16 kali 1 kuasa 4 tolak 1. Kita ganti dalam equation ni. Jadi 16 kali 1, 16, 16 tolak 1 kita dapat 15. 15 nilai dia. Jadi dy over dx tu ialah kecerunan. Kecerunan negatif maksudnya graf kita ke bawah. Kosong maksudnya dia horizontal. 15 lebih besar dari kosong maknanya kecerunan kita ke atas. Jadi bentuk graf kita sekarang ke bawah, kosong naik atas. Jadi titik kita ialah titik minimum. Okey, soalan tanya, tentukan jenis titik pegun. Determine the type of stationary point. Jadi kita jawab dia ialah minimum point. Minimum point sebab bentuk graf kita sebelum titik minimum, sebelum titik pusingan tu kecerunan negatif, selepas titik pusingan tu kecerunan dia positif. Boleh ikut tak? Ada nak tanya tak? Okey dah? Faham dah? Okey cikgu. Okey, soalan sekarang dia tanya kaedah lakaran. Cikgu tambah sikit. Katalah soalan tu tak sebut lakaran. Soalan tu kata diberi bahawa ini, dia kata tentukan jenis titik pegun lengkung tersebut. Dia just nak tahu, dia tak bagi tahu cara tapi dia kata dia nak tahu jenis stationary point itu. Jadi kalau keadaan itu kita boleh test guna second derivative. Kalau awak buat second derivative, okay, kalau yang ni sebab dia kata differentiate, this is the first derivative. Differentiate y, kita dapat with respect to x, kita dapat 16x power 4 minus 1. So if we do second derivative, dia akan jadi d square y per dx square. This is equal to reduce power dia. 4 darab 16. 4 darab 16, kita dapat 64. X kuasa, reduce 1 power, X kuasa 3. 1 ni akan hilanglah sebab dia 1 X kuasa kosong. Kosong darab apa akan jadi kosong. So kita buat macam ni. So kita test guna, dia tanya pada X sama dengan setengah. Jadi kita gantikan X tu dengan setengah. Jadi 64 darab 1 per 2 kuasa 3. So bila awak darab 64 darab 1 per 2 kuasa 3, awak akan dapat sama dengan 8. 8 itu, 8 tu lebih besar dari kosong. Nilai 8 tu positif, dia lebih besar dari kosong. Bila second derivative kita lebih besar dari kosong, maka kita conclude dia ialah minimum point. Okey, kita patah balik nota awal tadi. Okey, do second derivative kalau dapat lebih besar dari kosong dia ialah minimum point. Kalau dapat kecil daripada kosong iaitu nombor negatif, dia maximum point. Kalau dapat sama dengan kosong, dia inflection point. Okay? Sebenarnya second derivative mudahlah kan?
Tapi sebab sekarang dia nak kaedah lakaran, so kita tak buat yang ni. Kita lakarkan gambar rajah ni, kita conclude dia minimum point. Okey, setakat tu boleh nak? Boleh. Okey, baik. So sekarang kita teruskan. Kita tengok soalan nombor 2. Seterusnya, tentukan koordinat titik pegun yang satu lagi. Okey, titik pegun. Stationary point. Stationary point. At stationary point, tak kiralah dia maksimum ke, minimum ke, inflection ke, dy over dx is always 0. Okay, dy over dx is always 0. Now, dy over dx apa? Dy over dx ialah 16x kuasa 4 tolak 1. Jadi, kita selesaikan ni untuk soalan nombor 2. 16x kuasa 4 tolak 1 sama dengan 0. Sebab apa? Dekat stationary point, dy over dx equals 0. So sekarang kita nak solve ini saja. So ini ialah 16x kuasa 4 sama dengan 1. X kuasa 4 sama dengan 1 per 16. Jadi x kuasa 2 sama dengan, kalau x kuasa 4 1 per 16, x, cikgu dulu pakai indeks je lah ya. Boleh ya pakai indeks? Okey, kalau pakai indeks maksud sini, ini x kuasa, nampak ke kecil sangat dekat bawah ni? X kuasa 4 sama dengan 1 per 2 kuasa 4. Boleh kau tak? 1 kuasa 4 ialah 1, 2 kuasa 4 ialah 16. Boleh? Jadi, maknanya kalau kita buang power ni, jadi kita jawab, oh sebab, okey. Kalau jawab macam ni, awak dapat x 1 per 2. Dia dah bagi 1 per 2. Dia nak yang satu lagi. Yang satu lagi tentulah x ialah x sama dengan negatif 1 per 2. Saya tulis kat tempat besar sikit lah. Okay, 16x kuasa 4 tolak 1 sama dengan sifar sebab dekat stationary point dy over dx is equal to 0. So ini cerita dia kita nak cari x ni, cara nak cari x ni. Okey, awak boleh guna faktorkan atau awak boleh macam tadi tu. Kalau yang macam tadi tu saya cuba buat 16x kuasa 4 sama dengan 1. Jadi x kuasa 4 sama dengan 1 per 16. Jadi x kuasa 4 tu ialah x kuasa 2, x kuasa 2. Okey. Jadi x kuasa 4 itu ialah, kalau guna indeks dia ialah 1 per 2 kuasa 4 ataupun dia juga boleh jadi x kuasa 4 tu ialah negatif 1 per 2 kuasa 4. Jadi maknanya kat sini x sama dengan 1 per 2, x sama dengan negatif 1 per 2. Atau kalau kita tak mau buat macam ni, kita kata 16x kuasa 4 tolak 1 sama dengan sifar. Yang ini kita boleh faktorkan. So dia ialah, kalau kita faktorkan, bawa masuk EQN. Degree 2 dululah ya. Degree 2. So dia A dia 16. B dia kosong. C dia ialah negatif 1. So awak dapat 1 per 4 dengan negatif 1 per 4. So yang ini awak akan dapat 1 per 4 dengan negatif 1 per 4. Okey, tapi yang kat sini sebab ini kuasa 4, maknanya ini ialah x kuasa 2. Ini ialah x kuasa 2. Boleh tak macam tu? So ini 4x kuasa 2 tolak 1. Yang ni 4x kuasa 2 tambah 1. So yang ni tak mungkin lah kan, tak mungkin jadi. So bila x kuasa 2, x kuasa 2 sama dengan 1 per 4, x sahaja sama dengan positif negatif square root of 1 over 4.
So x is equal to positive 1 over 2 and x equal to negative 1 over 2. Okay? Boleh juga begitu. Yang ini kita ignore lah. Ini tak boleh jadilah. Sebab nombor kuasa 2 sentiasa positif. Okay, soalan tanya apa? Soalan tanya koordinat. Kalau koordinat, kita kena ada X, kena ada Y. Jadi sekarang kita baru ada X. Yang ini koordinat, yang ni dia dah bagi dah. So kita nak ambil yang ni. So when X equal 1 over 2, Y equal berapa? So when X equal 1 over 2, Y equal berapa? So kita tak ada, sekarang kita tak ada equation Y equal kan? Yang kita ada kalau, okay tengok sini. Differentiate ini dapat ini. So dy over dx dapat ini. Maknanya inilah y kita. Inilah y kita. Maknanya y kita ialah y sama dengan 16 per 5x kuasa 5 tolak x. 16 per 5x kuasa 5 tolak x. Boleh ikut cikgu tak? So bila x sama dengan negatif setengah, kita ganti jadi y sama dengan 16 per 5 negatif 1 per 2 kuasa 5 tolak negatif 1 per 2. Jadi kita akan dapat y kita berapa? Dua per lima. Dua per lima. Saya cuba tekan. Ah betul. Y dapat 2/5. Jadi koordinat dia, the coordinate will be negatif 1/2 dengan 2/5. Pening tak? Okey. Cikgu nak yang ulang yang ini je sekali lagi ni. Dia kata diberi d over dx dalam kurungan 16/5x kuasa 5 tolak x sama dengan 16x kuasa 4 tolak 1. Kita nak faham yang ini je. Maknanya yang ini differentiate ini dapat ini. Maknanya ini ialah kita punya y. So kita kata dy over dx sama dengan 16x kuasa 4 tolak 1. Jadi maknanya equation asal dia ialah y sama dengan yang ini. 16 per x kuasa 5 tolak x. Okey. Boleh? Boleh. Okey. So faham yang itu sajalah. Itu yang lain. Tu kita fahamlah kenapa kita ganti ke situ. Okey, cikgu proceed untuk soalan yang seterusnya. Boleh ya? Okey, soalan seterusnya kertas 1. Given, ni sama konsep dia yang tadi. Given d over dx ini hasilnya ini. Maknanya kita faham, kita differentiate yang ini, kita dapat yang ini. Jadi inilah kita punya y lah maksudnya macam tu. Maksudnya kita kata kalau kita differentiate, kita buat dy over dx, kita dapat h over x power k tambah h tambah 1 darab 5 tolak x kuasa k tolak 1.
So dia kata cari nilai H dan K, maknanya kita kena buat dy over dx sendiri, kita compare dengan dy over dx yang dia beri. Ini ialah dy over dx yang dia beri. Ini ialah yang kita kena cari sendiri. So kita ada equation y sama dengan 3 per 2 x kuasa 4 tambah 5 tolak x kuasa 5. Jadi kita nak buat differential, kita nak cari dy over dx, kita tak boleh cari kat sini sebab x-nya di bawah. Kita bawa dia naik ke atas dulu. Maka dia jadi 3 x kuasa negatif 4 per 2 tambah 5 tolak x kuasa 5. So sekarang kita buat dy over dx. Dy over dx turun pangkat. So 4 darab, negatif 4 darab 3 per 2. Kita dapat negatif 6. X kurang 1 power. Jadi X jadi power berapa? Negatif 5. Negatif 5. Kurang 1 power. Okay, yang ini sebab dia power, dia power 5, power 5, more than 2. Bila power besar kita tak boleh expand. So kita kena differentiate outside, differentiate inside. So differentiate outside, luar bracket dulu, 5 turun dulu. So dia jadi tambah 5, tulis balik yang dalam bracket tu, jangan usik. Power kurang 1 jadi power 4. Yang itu kita differentiate outside the bracket. Now differentiate inside the bracket. Inside the bracket dia ada 5 minus x. So 5 ni kalau differentiate dia akan hilang. Yang ni ialah x power 1, 1 pi depan jadi negatif 1. X power kurang 1, x power kosong. So dia bersamaan dengan negatif 1. Sebab x power kosong ialah 1. So jadi ni darab dengan negatif 1. Boleh tak? Bila saya differentiate inside tu dapat negatif 1 tu. Faham? Faham. Okay. So sekarang kita teruskan. Mudahkan. So kita akan dapat dy over dx sama dengan negatif 6. Bagi segak, bagi cantik, x power negatif 5 tu bawa ke bawah. So dia jadi x kuasa 5. Yang ni positif 5 tak boleh darab masuk dalam bracket sebab ini power 4. Jadi kita darab yang di belakang. So positif 5 darab negatif 1 jadi negatif 5. Dalam kurungan 5 tolak x kuasa 4. Okay. Ini ialah dy over dx yang kita cari. Ini ialah dy over dx yang soalan bagi. Jadi kita compare. Kalau kita compare, kita tahu, kita nampak jelas bahawa sini H. Sini negatif 6. Jadi kita kata jawapan kita H sama dengan negatif 6. Kalau awak tak mau compare yang ini, awak boleh compare yang ini. Yang ni negatif 5 ni dia sama dengan yang ini. H tambah 1. Kalau kita compare dua ni, kita dapat H tambah 1 sama dengan negatif 5. Juga H sama dengan negatif 6. Jawapannya sama. Awak compare yang mana pun sama. Okay, nak dapat K. Nak dapat K sama juga, awak boleh compare K yang kat bawah tu. Awak boleh compare K yang ini dengan ini. Jadi daripada kita compare tu, kita kata K tu ialah 5. Kalau awak compare yang kat sini, K tolak 1 ni yang ini. Jadi K tolak 1 sama dengan 4. Juga awak dapat K sama dengan 5. Jadi jawapan akhir awak ialah H negatif 6, K positif 5. Okay, boleh? Boleh. Boleh je ni. Okay, next soalan berikutnya, soalan nombor 10B. 10B rasanya? 10B. Okay, 10B ni, soalan ini ada pembetulan. So yang dalam kertas soalan awak tu, kita hari tu cikgu tak dapat maklumat untuk correction ni. Jadi yang itu kita kira bonus mark lah.
So ini soalan yang sepatutnya. Okey. Jika A ialah satu titik pada lengkung tersebut. Di lengkung tersebut tu lengkung yang mana? Lengkung yang ni lah, yang Y sama dengan 3 per 2X kuasa 4 tambah 5 tolak X kuasa 5 ni. Okey, dia kata jika A ialah satu titik pada lengkung tersebut dengan keadaan dy over dx. Ha, ini keyword dia. Dy over dx tidak berubah sebelum dan selepas titik A. Okay. Dy over dx remain unchanged. Ha. Okay. Before and after A. Okay. Tapi kecurunan dia semakin berkurang sebelum titik A dan semakin bertambah selepas titik A. Nyatakan nilai bagi D kuasa 2Y over DX kuasa 2. Okey, tadi dia ada tiga jenis titik. Titik penguntur. Yang pertama, maximum point. Kalau maximum point, DY over DX dia daripada negatif. Aduh, maximum kan ke atas, sorry. Maximum point dy over dx dia daripada positif ke berubah menjadi negatif. Ha, dia berubah. Mula dia naik positif turun negatif. Kalau dia minimum point, dia daripada asalnya negatif, dia turn jadi positif. Kat sini dy over dx dia negatif jadi positif. Satu lagi cikgu kata ialah inflection point. Titik lengkuk balas. Titik lengkuk balas dia ada kat sini. Asalnya dy over dx dia kalau katakan positif, dia remain positif. Masih juga positif. Selepas titik tu dia masih juga positif. Dia tak berubah arah. Okey, cuma mungkin dia semakin condong, semakin nilai dia semakin besar atau semakin kecil. Maksudnya dia semakin condong atau tidak. Sebagai cerun tu semakin banyak atau semakin kurang. Okey, sama juga kalau dia main arah kot ni. Sama juga asal dia dy over dx dia negatif. Kemudian selepas titik pun masih lagi dy over dx dia negatif. So dalam soalan ni dia kata dy over dx tidak berubah sebelum dan selepas A. Maknanya dari sini cikgu tahu dia ialah inflection point. Titik lengkuk balas. Setakat tu boleh ikut cikgu? Boleh nak? Okay. So sampai perkataan tu kita tahu dia ialah inflection point. Lepas tu dia tanya, nyatakan nilai bagi D square Y over DX square. Untuk kita buktikan bahawa titik itu ialah maximum point. Untuk maximum point, kalau kita buat second derivative, kita mesti dapat nilai DY over D kuasa 2Y over DX kuasa 2 less than 0. Kalau dia minimum point, second derivative awak akan dapat lebih besar dari kosong. Kalau dia inflection point, second derivative awak akan dapat berapa? Sama dengan kosong. Sama dengan kosong. So jawapan untuk soalan ni tak ada kiraan. Untuk soalan B ni jawapan dia D kuasa 2Y over DX kuasa 2 sama dengan kosong. Itu sahaja jawapannya. Kalau dia tanya titik tu titik apa, jawapan dia inflection point. Sekarang dia tanya nilai dia sahaja, jadi jawapan kita sama dengan kosong. Okay. Cikgu cerita panjang lebar tu faham tak? Faham. Boleh nak? Boleh baca tak? Nampak tak dekat skrin awak tulisan tu? Nampak. Kecil sikit. Okay, nampak. Okay, so kita tak ada kira lah sebab dia nak tahu tu saja. Dia kata nyatakan nilai, jadi kita kata dia bersamaan dengan sifar. Sebab apa dia sifar? Sebab dia kata kat sini dy over dx tidak berubah. Bila tidak berubah, dia ialah inflection point. Untuk inflection point, second derivative sifar. Okay, itu saja soalan.
percubaan kita baru-baru ni. Okey, ada bahagian mana-mana yang perlu cikgu ulas sebelum kita berhenti? Tak ada nak? Okey, kalau tak ada, cikgu rasa itu saja untuk hari ini. Minta maaf awak hari ini lambat sikit. So esok kita ada sehari lagi sebelum kita bersemuka. Okey. Baik. Cikgu rasa itu sajalah. Ya. Yeah. Nak screenshot setiap satu nota tu, Cak. Nak screenshot? Nanti cikgu share ni, share video. Boleh ke awak nak screenshot sekarang? Okey. Ni sudah. Cikgu. Yang kelas tambahan tu siapa yang kena pilih? Saat ni cikgu share nama. Alright. Alamak, cikgu stop record dulu lah awak. Nanti dah lah nak buka YouTube tu, lepas tu dengar kita bersembang pula.